Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Baiklah, berjumpa lagi dengan cikgu pada pagi ini, murid-murid, dalam mata pelajaran matematik tahun 2. Baiklah, murid-murid, minggu lepas kita dah tengok operasi darab wang. Minggu ni kita akan tengok operasi bahagi wang. Okey, murid-murid. Seperti biasa, bahagi dan darab wang yang membezakan dia adalah simbol RM sahaja, murid. Okey, simbol RM sahaja. Okey, ini saja. Yang lain semua adalah sama seperti bahagi yang telah kita pelajari. Okey, baiklah murid-murid, mari kita tengok contoh pertama. RM 48 bahagi 6. Okey. RM 48 bahagi 6. Macam mana kita nak tulis dalam bentuk lazim? Okey, kepada murid-murid yang dah lupa, cikgu ulang balik. RM 48 bahagi 6. Ha, itu bentuk lazim dia. Okey, RM 48 kat dalam bahagi, ni simbol bahagi untuk bentuk lazim 6. Okey. Yang murid-murid keliru sebab ada simbol RM saja. Macam biasa cikgu kata kalau keliru, padam dulu RM ni. Ah, tak ada masalah. Kita padam dulu. Macam tak nampak. Buat macam tak nampak. Okey, dia jadi 48 bahagi 6. So, kalau 48 bahagi 6 bermaksud kita bekerja dengan sifir 6. Apa maksud sifir 6? Sifir 6 maksud dia tambah 6, tambah 6, tambah 6. Kepada murid yang dah hafal, terbaik. Itu yang paling terbaik. Tetapi kepada murid yang belum hafal, murid jangan tinggalkan soalan macam ini. Kita masih lagi boleh selesaikan dia. Macam mana? Kita buat sifir 6, murid. Macam mana sifir 6? Senang saja, murid. Tambah 6. Murid tahu dadu kan? Dadu kan ada. Dadu kan ada yang bahagian 6 tu. Dadu. Ni kan dadu ada 6. Bayangkan dadu tu. Kita tambah cepat-cepat. Kita tambah cepat-cepat. 6. Kita tambah 6. 6. 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Okey, murid, kita berhenti. 54, eh? Okey, tengok. Ni sifir 6 ingat dadu. Dadu ada 6 yang titik ni kan? Kita bayangkan tu. Jadi kita tambah cepat-cepat. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48. 48, 49, 50, 52, 53, 54. Boleh murid? Sifir bahagi 6 bermaksud sifir 6. Okey, sekarang dalam sifir 6, kita tengok ada tak jawapan 48? Ada tak jawapan 48? Ada murid ni 48. 48 ada. Okey, 48 ada. Jadi berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi kita buat macam mana 8? 8 dekat mana? 8 dekat sini. 8 darab 6, 40 lah 8. Lagi sekali, 8 darabkan dengan 6, 48. Kita tolak, dapat sifar, sifar. Boleh? Barulah kita letakkan RM dia balik. Nak letak RM balik, RM pun boleh. Sini tak perlu RM, murid. Sini tak perlu RM. RM perlu tulis dekat sini. RM. Sebab jawapan dia ialah RM lah 8. Okey, boleh murid? RM lah 8. Boleh ya? Okey, kita tengok contoh B. RM32 bahagi 8. Okey. Bentuk lazim RM RM32 bahagi 8. Okey. Sifir 8. Senang je kan? Sifir 8 cikgu dah ajar. Macam mana sifir 8? 8. 8 nampak 20. 8 nampak 20. Sifir 8 macam mana? 8 nampak 20. Lagi sekali. 8 nampak 20. Okey, boleh?
8-6-4-2-0. 8-6-4-2-0. Ha, itu sifir 8 yang kita nak hafal. Senang je. 8-6-4-2-0. 8-6-4-2-0. Depan dia nak buat apa? Depan dia tulis sifar 1-2-3-4. Okey, 4 disebabkan kita ulang lagi sekali. Kita ulang lagi sekali. 4-5-6-7-8. Ha, inilah sifir lah. Sifir 8. Okey, kita tengok. 8. Ada tak 32? 32 bagi 8. Ada tak dalam sifir 8 ni 32? Ada. Dekat mana 32? Ah, ni 32. Okey, jadi berapa? 1, 2, 3, 4. 4 darab 8, 32. Tolak 2, tolak 2 sifar. 3, tolak 3 sifar. Okey. Ah, lagi sekali. 4 darab 8, 32. Daripada atas, 4 darab 8, 32. Tolak sifar. Sifar. Jawapan ni yang mana? Jawapan bukan yang bawah. Jawapan yang atas. RM4. Boleh, murid? Boleh, ya? Dia semua ulang kaji saja operasi bagi. Okey, yang telah kita belajar sebelum ni. Cuma ada simbol RM sahaja. Okey, murid? Seterusnya, mari kita tengok aktiviti untuk hari ini. Okey, untuk aktiviti hari ini, murid boleh buka muka surat 110. Sehelai saja, murid. Senang je. Sehelai saja. Okey, kita tengok bahagian A. Padankan. Ah, okey, padankan. Okey, kalau macam ini, murid boleh buat je bentuk lazim kat tepi ni. Okey, murid boleh buat je bentuk lazim kat tepi ni. Ataupun murid buat je sifir 4 kat sini. Terus buat sifir 4 kat sini. Ah, kat tepi ni. Lepas tu dalam sifir 4 ni, murid tengok ada tak jawapan 36. Okey? Okey, kalau ada jawapan 36, yang mana 36? Haa, ni suaikannya, padankannya. Senangnya kan? Okey, bahagian 2, barulah murid buat bentuk lazim di dalam ruangan yang disediakan. Sifir 5, kalau tak faham sifir 5, buat je sifir 5 kat tepi ni. Buat je sifir 8 kat sini. Tak ada masalah, cikgu tak marah. Okey, boleh murid? Okey? Okey, yang ni lagi sekali. Kita padankan jawapan. Tengok, sifir 6 bermaksud 48 bahagi 6, sifir 6. Okey, 32 bagi 8 maksudnya sifir 8. Buat sifir 8, tengok ada tak 32 dalam ni. Okey, buat sifir 5, tengok ada tak 35. Berapa darab 5 dapat 35? Kita suaikan. Okey, so latihan dia satu muka surat je. Okey, dah siap nanti murid macam biasa ambil gambar hantar kepada cikgu untuk cikgu semak ada salah ke betul. Boleh murid? Okey, jaga diri, jaga kesihatan. Jumpa lagi murid.